Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankis. Terima kasih kepada semua yang dah subscribe channel ni. Terima kasih juga kepada set kita dan tak lupa juga kepada semua penyumbang super thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai. Macam biasa, ini akan bercerita dalam dialek Kelantan. So, anyone yang memerlukan subtitle dalam bahasa Melayu, korang boleh tekan sisi dekat atas ni ataupun dekat bawah ni sebab kita ada sediakan subtitle untuk korang. Tanpa panjang-panjang lagi, kita tengok masuk ke cerita lah deh. On count of 3, 2, 1. Cerita hari ni, Nini dapat daripada seorang follower TikTok. Okey, nama diberi, nama samaran adalah Kak Sa. Cerita dia ni berlaku pada tahun 2010. Masa tu dia belajar dekat UiTM Macang dalam kos IM ataupun Information Management. Pada waktu tu dia dalam SEM 3 atau 4. Jadi sebenarnya Kak Asan ni bilik dia adalah dekat di O4 level 4. Tapi disebabkan study week dia nak study dengan sains-sains dia. Jadi dia pergi duduk dekat bilik sains dia dekat di O3 level 3. Even bilik sains dia ni ada 3 je katil. Tapi dia orang duduk sebanyak 5 orang. Memepek macam ke sadar kan. Kalau bilik 3 orang duduk 5 orang. Jadi dalam bilik tu ada Kak Asal sendiri, sains dia Mimi, seorang lagi Ju, dan ada lagi 2 orang ni untuk beri nama. Jadi kita beri nama untuk 3 orang ni adalah disebabkan watak dia hidup dalam cerita ni. Jadi kita terus kepada cerita Kak Asal ni. Pada hari kejadian, dia orang ni tidur awal daripada kebiasaan. Hari sebelum-sebelum tu dia orang ni tidur dekat pukul 2, pukul 3. Tapi hari tu dia tidur pukul 10 lagi tidur. Lepas-lepas mari suatu memang nak KO berlaku. Tidur punya tidur. Dalam pukul 3 pagi gitu, Kak Asal terkejut. Sebabnya sains dia, gerak dia ajak gitan dah. Dia memang malas sangat nak bangun sebab dia ngatuk sangat. Lepas tu dia memang nak layan tidur dah. Tapi last-last si ekor sains dia bangun je lah. Bila dia bangun tu dia macam pelik Dia tanya sains dia ni. Sains dia nama Mimi. Mimi, tak kira kita 2 orang nak gitan dah ni, gerak berhabis lah ke. Jadi dia pun gerak. Gerak. Sehinggalah sore lah tak bangun. Iaitu Ju. Jadi disebabkan Mimi ni sok tahan dia nak terkucil, nak buang hajat, dia pun tinggallah Ju sore-sore dalam bilik. Walaupun dia orang ni pergi berempat dah ke toilet, tapi Kak Asal ni perasaan dia macam ada rasa takut lagi. Lepas tu ada rasa gerai ke Ju sebab tak bangun. Macam-macam bercampur bau perasaan dia sebab baru bangun ke pada pukul 3 pagi pula tu nak gitan dah. Dia macam emosi tak tentu hala sikit. Masa Kak Asal buka pintu bilik ni untuk dia orang tubik nak gitan dah, Kak Asal dengan sains-sains dia memang dapat dengar ada suara orang duduk tengah buah dekat tandas. Tapi kat dia orang ni macam tak pelik sangat lah. Memang dia orang expect dah lah kalau sains-sains lagu ni ada je jenis-jenis tidur lewat tu, tidur langsung nak study ke. Lepas tu gitan dah nak segar-segar, cuci-cuci muka, gosok-gosok gigi, kecing ke buat-buatan dah. Jadi dia pun macam gitulah. Tak ada gapo lah kan peliknya. Bilik Kak Asal duduk tu, bilik sains dia ni dekat level 3 ni adalah bilik mula-mula. Maksudnya dekat tangga nak masuk bangunan tu,
Bila masuk tangga tu, masuk ke bahagian bilik. Bilik dia orang dulu. Mula-mula ada situ dia. Bermaksud, bilik dia orang ni jarak dengan tandas agak jauh. Tapi suara orang tengah buah dekat tandas tu memang kuat sangat. Memang sampai jelas-jelas dekat bilik dia orang ni dengar. Walaupun begitu, dia orang ni still lagi macam tak ada rasa pelik ke apa-apa lah. Rasanya lega adalah sebab macam ada lagi orang tak tidur lah. Ada orang lain lah maksudnya dekat bangunan tu. Dekat level dia orang. On the way nak pergi tandas tu, suara orang yang duk buat dalam tandas tu makin lama makin kuat. Makin mendekat makin kuat ke. Sampai dekat tandas, Mimi tak ada nak buat hajat tu terus masuk dekat tandas tu. Dua orang saing Kak Asa ni duduk dekat umpire. Dia orang tunggu situ je. Dekat umpire tu memang dekat sangat je dengan pintu tandasnya. Lepas tu Kak Asa pula duduk dekat depan pintu tandas, pintu utama. Tak masuk bahagian tandas lagi tapi duduk depan tandas itu dia. Kak Asa macam wonder lah siapa duduk buat dekat tandas. Tak dia kaya dengar suara ke apa. Jadi dia pun nak cakap lah Ita. Dia Ita lah dekat lubang pintu. Lubang pintu tu ni rasa, ni tak pasti lah ke mana, tapi ni rasanya mungkin lah gap antara pintu buka sikit tu. Ada nampak space sikit dia. Jadi Kak apa dah. Kak Asa pun Ita lah. Ita tu dia nampak ada dua orang perempuan duduk dekat sinki. Seorang duduk gosok gigi, seorang lagi duduk cuci muka. Dia duduk tengok tu, dia macam dalam hati dia kata, aku kenal ni dia ni. Lepas tu dia pun macam tu, okey lah nak cari. Tengok Mimi pula masuk ke tandas, siap ke okey. Ita dia tengok Mimi duduk cegak depan pintu kubikal tandas tu. Kak Asa perasan Mimi ni dia tak masuk lagi dalam tandas. Dia duduk cegak menghadap pintu tu, tapi dia duduk perhati kedua orang tina duduk tengah gosok gigi dengan cuci muka kat sink ni. Kak Asa pun tanyalah Mimi. Mimi, kenapa mu tak masuk lagi nya? Mimi pun mari sini. Dia Kak Asa pun tanya lagi. Apa mu ni? Gilah masuk-masuk. Lewat dah ni. Cepat-cepat sikit. Masa tu, Mimi start teriak. Kak Asa nampak Mimi teriak tu dia macam pelik lah kan. Jadi Kak Asa pun nak masuk. Sebelum dia masuk pergi kat Mimi tu, dia pun panggil lah sayang dia duduk dekat ampayan ni. Tak ada kan duduk tunggu dekat ampayan tu, main-main masuk mata. Mimi teriak dia. Dia pergi dekat Mimi, dia tanya Mimi, apa Mimi? Mimi pun belah-belah teriak. Bukit orang tu Kak Asa masa tu tiba-tiba boleh bayang kau dah perasaan Kak Asa masa tu meremang, naling serah, tak ada darah dalam tubuh. Lagi sekali Mimi ayak, bukit orang tu bukit orang. Sejurus Mimi ayak gitu, Mimi pun terus tarik tangan Kak Asa, lari. Memang lari meluru lintang pokang lah. Sekali dengan sayang-sayang dia dua orang tu. Dia orang berempat. Memang lari cuda. Tak tengok gapo dah. Dalam masa dia orang tengah lari menuju ke bilik tu, Kak Asa rebuh. Nasib baiklah sayang-sayang Kak Asa tu tinggal. Sayang-sayang Kak Asa ni sekali dengan Kak Asa. Tapi dalam keadaan Kak Asa melutut. Maksudnya lari. Dia orang lari. Kak Asa duduk melutut. Memang masa tu tak serah sakit gapo lah. Tak ada nak rasa sakit goreng lutut tu. Takut tu nombor satu. Sedangkan sebenarnya benda tu mungkin tak kejar pun dia orang ni, tak ambat pun. Tapi dia orang ni takut mikir nak lari daripada benda dalam tandas tu tadi. Lari punya lari. Kak Asa ni dengan keadaan melutut ni terus masuk dalam bilik. Bila dia orang masuk je dalam bilik, rasa macam nak luruh jantung dia orang, macam nak cabut jantung. Sebabnya dia orang terkejut tengok Ju duduk selo atas katil dalam keadaan senyap. Dia orang expect Ju ni macam kena rasuk ke gapo ke. Tapi sebenarnya tidak. Ju sedang menunggu dia orang. Apalah set ni tinggal aku, katanya Ju. Dalam masa yang sama, Ju macam kejut lah dengan saya masuk lorak-lorak unggah dalam bilik. Dengan Kak Asa kaki, lutut berdarah rega apa Ju tanya, apa semu ni? Macam nampak atu je. Dia orang tak jawab. Sebenarnya, hakikatnya, memang dia orang nampak atu. Dia orang pun duduk senyap je dalam bilik tu. Tak kecek, tak gapo, lama kot lah. Dalam 5-6 minit gitu. Dia orang pun bertenang dah relax dah.
Mimi mula ke conversation. Mimi tanyalah Kak Asa ni ke, Sa, mu ada nampak siapa dari tandas tadi? Kak Asa pun, yalah, aku ada nampak 2 orang tin. No, saya duduk cuci muka, duduk gosok gigi. Salah seorang tu aku kenal. Dia orang tu jiran bilik, 2 bilik daripada jarak dengan bilik ni ada seorang tu. Dia macam tomboy-tomboy sikit. Pas seorang lagi, tak tahulah siapa, muka duduk cuci muka, tak nampak muka dia. Kecek punya kecek. Tak adilah dalam jambe ni. Gitu gini. Barulah Kak Asa perasan. Sekuat-kuat seorang orang duduk kecek dalam tandas tu, sejelas-jelas butir kata dia orang duduk berborak dalam tandas tadi tu, sepatah haram pun Kak Asa dengar sain-sain dia tak faham bahasa gapo dia orang guna. Apa satu patah perkataan pun Kak Asa tak ingat gapo hok demo tu duduk kecek. Bila Kak Asa tanya sain-sain dia juga ke, saya mau dengar duk gapo dia kecek. Dia orang pun macam blur. Hok dia orang tahunya memang dia orang dengar suara orang hok sangat nyaring dan kuat tengah buat dalam tandas, tapi no idea dia orang ni kecek gapo. Lepas tu, bila dia orang duduk kecek dalam bilik ni, dia orang baru perasan. Masa mula-mula dia orang sapa dekat tandas tu, tiba-tiba suara hok dia orang dengar awal-awal, masa dia orang baru nak tubik ke tandas tadi kan. Suara tu tiba-tiba berhenti, senyap terus. Hanya bunyi air dalam sinki hok dia orang tu buka. Hok 2 orang tu buka. Kalau secara logiknya, walaupun kita tak ada intention untuk dengar orang duduk buah, tapi kita boleh nakak dia sekurang-kurangnya satu patah perkataan hok dia guna at least, ataupun satu isu hok yang dibualkan dengan suara hok derah gapo tu. Tapi dia reduk. Dia memang tak nakak langsung gapo benda hok orang dalam tandas tu kecek. Memang zero. Lepas tu ke, apa masa Mimi royak ko Kak Asa, bukan orang ni bukan orang ni ke. 2 orang hok dekat sinki tu tak ayak gapo, tak kecek gapo, tak respon gapo. Kalau kita duduk tepat orang tu, orang hok dekat sinki tu ke, kita dengar orang lain kecek pasal kita, ini bukan orang ni. Paling tidak pun kita ayak, "Pamu ingat aku gapo?" Paling tidak lah ke. Ni kat demo tu tak sangkal, tak gapo, senyap terus. Jadi di sini Kak Asa pun tanyalah Mimi, apa mu ayak demo tu bukan orang? Mimi royak, masa dia duduk nak masuk tandas tu, dia rasa pelik bila tengok kedua orang ni deh. Dia pun perhatilah. Jadinya Mimi ni keadaan dia, position dia boleh nampak reflection orang tu. 2 orang duduk dekat sink tu. Orang tu membelakangkan Mimi. Tapi Mimi akan nampaklah reflection muka dia orang dekat cermin tu deh. Jadi seorang tu kan duduk gosok gigi. Seorang lagi duduk cuci muka. Bila hok cuci muka tu, sudah basuh-basuh muka dia, dia pun akak kepala dia. Di saat dia akak kepala dia, Mimi nampak muka dia blank. Kosong. Hanya nampak kepala dan badan, tapi muka tak ada. Di saat itulah juga Kak Asa tanya, "Mi, apa mu tak masuk tandas lagi tu ke?" Sebab tu lah Mimi tiuk selalu masa tu. Bila dengar jawapan Mimi tu ke, habis bilik takut gila setiap dia deh. Jadi Kak Asa pun bagi cadangan. Apa kata kalau Sa pergi jumpa dengan orang tu, kok dia kata dia kenal tu ke, budak bilik sebelah tu, macam tomboy sikit tu ke. Esok lagi Sa tanya dia sendiri korang nak ke Malay, kita tengok ni. Demo ni pun setuju lah. Keesokan harinya, pagi-pagi buta lagi, Kak Asa ni pun terus pergi bilik budak tu. Dia ketuk-ketuk bilik budak tu. Bila buka tu, hanya ada roommate dia. Roommate budak tu kata, dia ni tak ada 3 hari dah dekat bilik dia. Dia pergi study dekat DO1 dengan sains-sains dia, memang tak ada balik langsung dekat bilik ni dalam masa 3 hari ni. Jadi confirm lah bukan dia hok Kak Asa tengok dekat tandas tu. Hanya sesuatu yang menjelma sebagai dia. Hok sia sekali dalam situasi malam tu adalah Mimi. Sialah dia. Memang tak tidur hari tu sebab nak buang hajat tu terbantuk kan. Baik kalau nak kucing doa mana boleh nak tidur, teh gitu. Tapi nak dia terpaksa
tahan. Memang tak ada siapa pun berani dah nak pergi tandas malam tu. Jadi lepas pada kejadian malam tu, dia orang ni dekat 2 minggu jugalah mandi bilik air 2 orang. Memang hari-hari lagu tu. Nasib baiklah tak ngeret lama lah. Lepas pada tu dia orang pun kembali dengan keadaan yang normal. Hilang dah takut tu. Tapi masih lagi beringat. Kak Sa bagi disclaimer. Dia kata biasalah benda-benda macam ni memang ada di mana-mana. Jadi adik-adik yang baru nak masuk UiTM ko ataupun belajar-belajar institusi pengajian mana-mana pun janganlah takut. Bukan semua orang akan ada benda ni. Dia atas-atas orang, dia pilih-pilih orang. Okey. Terima kasih kepada Kak Sa, bukan nama sebenar, yang share cerita ni kau ni. Dia adalah follower daripada TikTok. Terima kasih banyak-banyak Kak Sa. You know who you are. Sila komen di bawah. Okey. Terima kasih banyak-banyak sekali lagi. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Love you all. Bye-bye. Dekat UiTM Aceh tu, Kak Sa ni dia ambil kos UiTM pula dah. Malam tu ada lah duk gosok gigi ko gapo kat tandas lagi kecing ko gapo ramai-ramai macam dia orang nak pergi ni. Jadi nak ayaknya tak dulu. Molek. Lah cerita ni seram. Pakai gua ni. Dia orang tak pelik lah sebab macam kebiasaan jugalah. Dia orang ni gitan dah. Macam kebiasaan dia orang. Jadi dia orang tak pelik lah macam kebiasaan jugalah. Masa-masa tu ada orang lagi tak tidur. Duduk lepok-lepok tandas gosok gigi ke apa. Kejut kita. Dalam hati Kak Sa pun macam, aku kenal dia ni. Jadi Kak Sa kenal orang yang duduk buat dalam bilik tu. Dalam bilik pun dah. Lepas tu Kak Sa pun teruslah tengok ko saing dia tu nak terkucil tadi Mimi. Kak Sa pelik lah sebabnya Mimi tu duduk cegah depan pintu pandai apa aku ni. Jadi Kak Sa pun ayaklah. 2 orang tu aku nampak. Seorang tu aku kenal. Dia jiran bilik, selang 2 bilik daripada bilik ni. Aku aja tengoklah dia nya. Dia macam tombol-tombol sikit. Seorang lagi aku tak kenal lah. Bukan tak kenal pun, mungkin aku kenal je. Selepas tu nya, Kak Sa pun tanya lagi si Mimi ni. Mi, apa mau ayat set tu bukan manusia? Lepas tu Mimi pun ceritalah apa dia boleh ayat gitu.